Maka tuan-tuan haji, maka ketika itu bila mana kita terus sujud, begitulah kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa akharu lahu sajidan. Aku terus sujud kepada Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan dia bertasbih kepada Allah, terus dia sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kata Allah Subhanahu wa taala, fayuqal, kata Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan haji, dalam keadaan kalau kita nampak situasi ketika itu bagaimana Nabi bertasbih terus sujud, bermakna pengharapan yang besar Nabi kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia sujud kepada Allah, dia kata Allah, fayuqal kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad irfa' ra'saka. Nabi dalam keadaan apa? Sujud. Ya Muhammad irfa' ra'saka, Muhammad angkat kepala kamu Muhammad, wa qul yusma'lak, katakan Muhammad yusma'lak, perkataan kamu akan didengari. Cakap, kau nak cakap apa Muhammad? Katakan. Kan? Wasal tu'ta. Apa yang kau akan minta, aku akan perkenankan. Washfa'tu syafa'. Berikan syafaat, aku akan perkenankan syafaat kamu. Berikan syafaat, aku akan perkenankan. Maka tuan-tuan haji, kata Nabi, fa'akul, aku kata kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Rabb, wahai Tuhanku, ummati, umatku. Kata Nabi, umatku. Nabi minta untuk siapa tuan-tuan haji? Untuk umat. Ya Rabb, ummati. Apa Nabi minta? Wahai Tuhanku, keluarkanlah manusia yang dalam hati mereka, keluarkan daripada neraka yang dalam hati mereka. Bermakna keadaan ini ada orang di antara umat manusia, umat Muhammad yang dah masuk dalam neraka. Permintaan Nabi tuan-tuan haji, Nabi sujud 4 kali di hadapan Allah. Ini kali pertama Nabi sujud, dia sujud di hadapan Allah. Ya Rabb, ummati. Wahai Tuhanku, umatku. Dia minta kepada Allah supaya keluarkan mereka yang ada dalam hatinya iman walaupun seberat biji gandum. Apa yang Allah Subhanahu wa taala buat, kata Allah janjikan, wasal tu'ta, kamu minta aku akan berikan. Washfa'tu syafa', berikan syafaat, aku akan perkenalkan. Maka syafaat pertama, maka Nabi SAW minta kepada Allah agar diberikan syafaat untuk diperkenankan. Maka Allah perkenankan. Apa yang Nabi buat? Nabi minta supaya orang yang ada iman dia. Maka apa yang Allah Subhanahu Wa Taala, intaliq, terlaksana, proceed. Allah kata aku setuju, proceed, Allah setuju. Fa akhrij man kana fi qalbihi sya'iratan minal iman. Maka keluarlah orang-orang daripada neraka yang iman dia walaupun ada sebesar biji gandum, tuan-tuan haji. Atas doa Nabi SAW. Kemudian kata Nabi, thumma a'udu bitilka mahamid. Kemudian sekali lagi aku memuji Allah. Thumma akharru lahu sajidan. Kemudian sekali lagi Nabi sujud kepada Allah. Nabi sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata Allah, fayakun, ya Muhammad, wahai Muhammad, fayuqal, dikatakan, ya Muhammad, wahai Muhammad, irfa' rasaka, angkat kepala kamu. Wa qul yusma'lak, cakap, perkataan kamu akan didengari. Wasal tu'ta, mintalah, kamu akan diperkenankan. Washfa'tu syafa', berikan syafaat kamu akan diperkenankan. Allah akan izinkan. Kan saya sebut syafaat boleh bagi dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Syafaat kamu akan diperkenankan, berikan syafaat. Kata Nabi, fa'akul. Tuan-tuan haji, bila kita dengar perkataan ini, Nabi kata apa? Fa'akul, ya Rabb, ummati. Sekali lagi tuan-tuan haji, kata Nabi, wahai Tuhanku, umatku. Nabi minta apa? Tuhan Allah, kau keluarkanlah di kalangan umatku yang ada imannya walaupun sebesar biji sawi ataupun sebesar zarah. Keluarkanlah ya Allah. Nabi doa untuk kita. Intaliq, proceed, Allah sempurnakan. Maka keluarlah. Fa akhrij minha man kana fi qalbihi mithqalu zarratin aw khardalin minal iman. Yang imannya ada sebesar biji sebesar biji sawi, maka keluarlah mereka. Kemudian thumma a'udu, kemudian aku mengulangi biltika Muhammad, seperti mana Nabi puji lagi Allah, puji. Kemudian kata Nabi SAW, thumma kharru lahu sajidan, aku sujud lagi kali ketiga, disujud lagi kepada Allah Subhanahu wa taala baginda Nabi SAW.
Aku sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata Allah Subhanahu wa taala, ya Muhammad irfa' rasaka wa kul yusma'lak. Katakan perkataan kamu akan didengari. Kan? Wasal tu'ata, mintalah kamu akan diperkenankan. Wasfa'tu syafa', berikan syafaat, syafaat kamu akan diperkenankan. Kata Nabi lagi apa? Ini kali ketiga kata Nabi, ya Rab, wahai Tuhan, ummati, umatku. Apa Nabi minta? Nabi minta, ya Allah, keluarkan di kalangan umatku yang imannya sekecil, lebih kecil daripada biji sawi. Lebih kecil daripada biji sawi. Hadis ini kata apa? Fa'antaliq, maka sempurnalah, sempurnalah, proceed, Allah makbulkan. Fa'akhrij man kana fi qalbihi, maka dikeluarkan orang yang dalam hatinya yang ada habbatin khardalin, yang ada biji misqalu, imannya sebesar sekecil-kecil. Adna, diulang 3 kali. Adna mithqala habbatin khardali minal iman, yang lebih kecil daripada biji sawi iman ni. Tuan-tuan haji, balik rumah nanti cuba timbang sebiji sawi, berapa dia akan gerak? Tuan-tuan haji, dia tak akan gerak. Tapi ini partikularnya Allah. Kan kata Allah apa? Kata Allah Subhanahu wa taala, faman ya'mal mithqala dzarratin khaira yara. Allah tak nampak, tuan-tuan haji, apa kita buat. Allah tak nampak apa, orang lain tak nampak, Allah nampak, tuan-tuan haji. Orang lain tak nampak apa kita buat, tapi Allah Subhanahu wa taala nampak apa kita buat. Partikularnya Allah bermakna betapa keadilan Allah Subhanahu wa taala. Allah nampak, tuan-tuan haji, sampaikan sebesar biji sawi pun akan dipertikaikan, akan dinilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu ada orang-orang ketika mana orang-orang kafir, orang-orang yang menzalimi diri mereka sendiri, yang kufur kepada Allah Subhanahu wa taala, mereka kata, ya wailaitana, celakalah kami, mali hazal kitab apa benda ni, kitab apa ni, kan? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Ketika mana orang-orang kafir menerima kitab daripada Allah Subhanahu wa taala, daripada malaikat Allah, kitab amalan mereka, ya wailatana, celakalah kami. Kitab apa ni? Sampaikan tak ada satu benda pun yang kami, semua yang kami buat semua tercatat. La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, melainkan Allah catat dekat situ. Allahu Akbar, betapa hebatnya teknologi Allah Subhanahu wa taala. Kata Allah dalam itu surah Al-Kahfi surah 18 ayat ke-49. Kata Allah dalam surah Qaf surah ke-50 ayat ke-18, tak silap saya, kata Allah apa? Ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Tak ada satu lafaz, tak ada perlakuan apa yang kita buat, melainkan akan tercatat oleh kedua malaikat pengawas pencatat. Raqibun atidun, kedua-duanya akan mencatat. Sebab itu sampaikan orang-orang musyrikin ketika menerima amalan kitab mereka, mereka pelik. Segala-galanya telah tertulis di situ. Celaka sungguh kami, kata mereka. Tuan-tuan haji, kan? Maka Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan haji, betapa sayangnya Nabi, betapa rahmatnya Allah. Tuan-tuan haji, Allah biar je, boleh je Allah biarkan, tapi Allah bagi lagi peluang buat hamba dia, tuan-tuan haji. Ada lagi satu rahmat Allah yang bernama syafaat buat hamba-hamba dia. Boleh je Allah nak stop, cukup dekat dunia. Apa yang Allah tak bagi dekat kita, tuan-tuan haji? Nikmat mata, nikmat pendengaran, nikmat iman, nikmat Islam, apa lagi yang Tuhan tak bagi dekat kita? Boleh saja Allah stop rahmat dia, cukup sampai di situ. Once kita dalam hati, tuan-tuan haji, dah cukup, tak ada apa dah. Tapi ada lagi dia buat immunity, bagi dekat Rasul. Ada lagi amalan-amalan lain dia bagi. Untuk siapa? Untuk bagi syafaat kepada hamba dia. Allahu Akbar. Percaya ke tuan-tuan haji Allah Maha Rahmat? Allahu Akbar. Subhanallah, Maha Suci Allah Subhanahu wa taala. Maka kali ketiga Nabi minta supaya dikeluarkan orang-orang yang ada sekecil-kecil imannya daripada biji sawi. Ini hadis riwayat Al-Bukhari. Hadis yang sama riwayat Al-Bukhari.
nombor hadis yang sama dalam Al-Bukhari, cuma riwayat yang lain tuan-tuan haji. Dalam riwayat yang lain disebutkan Nabi SAW, Nabi berdoa minta kepada Allah Subhanahu wa taala, thumma a'udhu. Nabi ulang buat kali yang ke rabi'ah, kali keempat. Tadi dah 3 kali sujud, buat kali keempat. Kan bitilka Muhammad, dengan bi Muhammad sekali lagi dengan memuji Allah Subhanahu wa taala, thumma akharu lahu sajidan. Nabi sujud kepada Allah buat kali yang keempat. Nabi sujud kepada Allah buat kali keempat. Tuan-tuan haji, sebelum ni kita dah saksikan rahmat Allah dalam bentuk apa? Dalam bentuk naungan. Ingat tak tuan-tuan haji, saya sebut sab'atun la yuzillumullahu fi zilli illa yaum apa? Sab'atun, 7 golongan yang tidak mendapat naungan pada hari yang tiada naungan melainkan illa zilluh, melainkan naungan Allah. Itu insurance, protection yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita di mahsyar. Rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita termasuk dalam kalangan 7 golongan ini yang saya dah sebut sebelum ini, kita dapat. Kemudian ada lagi perlindungan Allah Subhanahu wa taala, rahmat Allah yang bernama syafaat buat hamba dia. Kali keempat Nabi berdoa kepada Allah, ya Rab, istazanli, izinkan aku ya Rab. Aku minta izin kepadamu ya Allah untuk memberi untuk aku minta izin kepadamu, astazinu li, berikan keizinan kepadaku. Aku minta izin kepada kamu untuk memberikan izin kepada aku memberikan syafaat liman fiman, kepada orang fiman. Tadi yang ketiga sekecil-kecil iman, yang keempat kata Nabi fiman qala ilaha illallah, yang mengatakan bahawa tiada Tuhan melainkan Allah. Maka kata Allah Subhanahu wa taala, fayaqul, kata Allah, bi'izzati, dengan keagunganku, kata Allah Subhanahu wa taala, wa jalali, kebesaranku, wa azamati wa kibriyai, dengan kebesaran, keagungan, keaizahan Allah Subhanahu wa taala, kata Allah, la akhrijanna, aku akan benar-benar, la akhrijanna minha, aku akan benar-benar keluarkan mereka daripada neraka. Kata Allah Subhanahu wa taala, man qala ilaha illallah, siapa yang mengatakan la ilaha illallah. Nampak tuan-tuan haji? Bermakna perkataan la ilaha illallah ini bukan perkataan yang calang-calang tuan-tuan haji. Maka kata Allah Subhanahu wa taala dalam Quran dalam surah Taha, surah ke-20 ayat ke-109, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Kan kata Allah, yauma idzin la tanfa'u syafa'atun, pada hari itu tidak berguna, tidak la tanfa', tidak ada manfaat, syafa'atun, syafaat manusia itu, syafaat orang ketika itu, illa, melainkan yang Allah Subhanahu wa taala, illa, melainkan yang Allah Subhanahu wa taala redha, yang Allah Subhanahu wa taala redha kepadanya. Kata Allah Subhanahu wa taala, illa man adzina lahur rahman, kata Allah Subhanahu wa taala, melainkan yang telah diredai, Allah redha untuk diberikan syafaat kepadanya, wa radiyalahu qaula, dan diredai akan dia mengucapkan perkataan yang diredai. Kata Imam Al-Baghawi dalam tafsir Al-Baghawi, wa radiyalahu qaula, perkataan yang diredai ini apa dia tuan-tuan haji? La ilaha illallah. Sebab itu tuan-tuan haji penting sangat. Penting sangat tuan-tuan haji. Nanti insya-Allah kalau kita dah habis ke, kalau kita sempat dah habis settle, nanti kita buka satu lagi kitab kalau sempat, kalau saya masih ada insya-Allah, kita buka satu nama kitab Al-Kabair. Dosa-dosa besar. Dosa-dosa besar, kita berbahas tentang 76 dosa besar yang disusun Imam Zahabi. Dosa yang pertama iaitu dosa syirik. Kalau pengusi tak meluat dengan saya lah, insya-Allah. Okey. Nanti kita buat memorandum tengok macam mana. Kalau meluat, tolak lah. Kata ustaz dah penuh jadual. Bismillah. Tapi kalau boleh ahad lah. Sebab hari lain dah penuh. Okey? Baik, bismillah. So, jadi tuan-tuan haji, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala Muhammad. Maka, Nabi minta kepada Allah, maka dikeluarkan. Maka dikeluarkan tuan-tuan haji. Dikeluarkanlah mereka yang mengucapkan la ilaha illallah. Ini syafaat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Nabi SAW. Kan, berikan kepada Nabi SAW. Dan kita dah baca kan, siapakah manusia yang paling bahagia sekali tuan-tuan haji?